Okey, kita tengok. Latih diri 1.5 muka surat 15. Soalan nombor 1. Okey, soalan nombor apa? Nombor 1. Susah sikit di sana. Okey. Diberi fungsi f. Okey, f dia 2x. F apa? 2x tambah 1. Betul? Kemudian g x per x tolak 1. Betul? Cari f apa ni? G3. So cari G3 dulu. Kalau G3 apa? Gantikan ni dengan 3. Apa jawapan? 3 per? Yelah, 3x1 tu sebut. Tak lah sebut. Bagi jawapan terui. Apa jatang x lah ni? 3 per 3 tolak 1 apa? Eh, tu pakai kereta ke? Siannya. 3 tolak 1 guna jari kan dia 3 tolak 1 apa? 2. So jawapan dia 3 per apa risah eh? Kepala otak tu lagi laju daripada kakak kereta. Okey. So dapat ni 32. Betul? So carilah F 32 pula. Mana F? Ni F. Gantikan ni F 32. 3 per apa jawapan? 2 darab 32, 3. 3 jam 1, 4. Dah siap. Usah. Calculator lagi lambat. Nak tekan cari nak on off lagi. Manual je lah. Faham? Okay, satu lagi contoh. Nombor apa? B. Okay, B. Diberi fx, gx. Cari f apa ni? Negatif 1 per? Mana f? Ha, ni. F 1 per 5. Potong ni tak 1 per 5. Negatif 1 per 5. Okay, dapat apa? 6 tolak 1 5. Betul? Betul tak? Betul tak? So dapat ni 5. So G5 ganti dia pula 5. 5 darab 2 tolak 1 9. Dah siap. Apa usah? Boleh? Tu saya kat congak je. Tu sebab kena buat semua. Yang susahnya kau tekan kereta on off. Nak cari nombor lagi. Dah lah, tak usah tukar kereta. Okey, mana lagi nak buat? C. Habis semua saya baik, kau nak buat apa? Bukan nombor 2 pula. Balik buat lah, boleh. Faham tak? Kalau buat kejap kan? Betul tak? Yang lambatnya kenapa? Lambat buat. Ha, tak apa lah. Okey, B. Nombor 2. Cuba tengok nombor 2. Bagi setiap berikut, cari nilai bagi objek 2. Bagi objek X kan? Okey, dia nak apa? Yang ni, F dan G, betul? Cari FG. Kalau FX 2x tolak 5, kalau FG apa tadi? 2? 2 apa? FX 2x tolak 5, FG 2G tolak 5 lah. Apa dia G? Apa G ni? Ha, gantikan. 2 kurungan 10 per X tolak 5. Dapat apa? 2 darab 10 tekanlah kereta tu. Tak confident. Ha, apa? Tolak 5. Ni dah dapat F, G. Okay. Kemudian dia kata F, G sama dengan 5. Betul tak? So samakan ni dengan 5. Ha, selesaikan ni. So 20 per x sama dengan 5 campur 5 10. So x sama dengan 0. Pandainya. Kau tembak. Cuba lah fikir sikit. Aduh. Apa? 20 bagi 10? 20 bagi 10. 2. Ha, 2 lah. Dapat 2. Eh, boleh tak ni? 0. Selamba je. 0. Yang penting betul kan? Mana boleh tu? Nanti laju kan. Salah kau tu kau belasah. Okay.